teknuk dekat lutut masing-masing kaki hadap kiblat. Hmm, dia tegak kaki hadap kiblat. Jadi kalau kaki kakak hadap kiblat, kakak otomatik akan tegak sebab tulang belakang dia akan ikut macam keadaan kaki kakak. Kalau kakak berdiri kaki menglepa, itu yang sat-sat pusing ke sini boleh, sat-sat pusing ke sana boleh tu. No. Kalau kakak berdiri tegak, orang belakang tadi sebut apa? Lah? Tadi kakak sebut apa kak. Tengah ah. Tengah <laughs> ha, Kakak takkan boleh bergerak banyak Faham tak? kakak rasa macam kekok sikit kan? Ha, kakak takkan boleh bergerak banyak Tapi kalau anda kata kakak buat V-shape kaki Maka set-set boleh gerak sini Set-set boleh gerak sini Boleh faham eh? Itu dah reason kenapa kaki kena duduk dalam keadaan macam tu Kenapa ada setengah orang tadi Saya pijak kat tengah Suruh kembang-kembang kaki Sebab bila awak berdiri Ada setengah orang yang buka besar Disable Ada setengah orang yang buka tak besar sangat, kecil dia stable okay. ada setengah orang dia berdiri kecil mm. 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 Dia jadi lah belum-belum petrol tu <laughs> kenapa jadi macam tu sebab dia tengok kakak punya poster badan dan juga ketinggian kakak boleh eh jadi sebab tu ada setengah orang ay susah dia buka kecil je kenapa dah tak check sebab saya tengok macam ni kat dalam TV boleh eh okay yang kedua ada nak oh, niat tak aku nak ajar juga okey oh kena ajar juga okey niat dah tiga benda yang kena ada rukun niat tu kak dah baik kan Yang pertama ah, Salah sayang Tak arut Bawa ada tu masuk Tak arut Posat Posat tak arut tadi Bila posat dulu lah Posat Tak arut Tak arut Tak arut apa? aku ni adalah aku solat Perkataannya adalah Usalli. Kakak sebut Usalli? Saya pun tak suka kakak sebut. Saya pun dah ni kakak pun Aku solat. Saya dah selesai. Saya pun dah selesai. Saya pun dah selesai. Saya pun kakak ni adalah kakak nyatakan nama solat kakak tu. Fardu, fardu, dia kesul, eh, eh? dia aku solat. Eh, tahu mana? Fardu. Okay, sorry. Tak ini ni adalah Fardu ataupun sunat. Solat ada dua jenis je kakak. Sama ada kakak solat fardu ataupun solat sunat. Solat fardu dengan solat sunat. Atas yang sirat ke bawah. Tak nah, ha, Selamat lagi lah. Maka banyak-banyakkan solat Okey Kak I, ni kakak nyatakan nama solat tu Hmm Nama solat Sebagai contoh Ni lulus rukun eh Sahaja Aku Solat Fardu Seluruh Lulus kalau walaupun kakak tak sebut empat rakaat ini lahir Ta'ala sekalipun, kakak dah lulus dah niat kakak tu. Tapi untuk kesempurnaan, maka uh, kakak sebutlah sahaja aku solat fardu asam empat rakaat ni lahir Ta'ala Soalan saya yang berikutnya, kan kita sebelum solat kan kita ada lafaz niat. Usalli zuhri ada Soalan saya, rukun ke tidak? Lepas tu kakak baca apa? Ah, ni kalau Pak Wahabi dengar dia kata kakak, Bid'ah ah. Dok, sungguh. Ni memang sungguh. Ni sungguh saya ada tahu dia dalam ni Pun nak kata ajaran sesat ha, Memang ini adalah perkara-perkara uh, yang dilontarkan ke atas hadis sunnah wal jemaah Kenapa awak buat perkara yang Nabi tak buat? Awak nak jawab apa? Jawab lah awak buat tu sebelum solat Bila sebelum solat masuk dalam sebahagian solat ke tidak? Tak pun Kita lafaz tu adalah untuk men, nak kata baik kesedaran diri kita Aku nak solat zuhur tu je Kita bukan menambah-nambah dalam solat pun Bukan menambah rukun Boleh faham? Esok kalau ada tauhid tiga datang mai tanya, kakak dah ada jawapan. Jangan dua asyik saya. Susah so, so, orang tanya nak jawab apa kan aku tahu okey. Ah boleh eh. Okey. Oh best tu mula usah zon ni. boleh suluk makin teruk kau dia lah. Okey, saja aku solat pada Zuhur selesai. Kalau solat pada Asar? Saja saja aku solat pada Asar. Kalau solat Duha? Saja solat solat Duha. Dah mak sistem lah. Kita eh boleh faham eh? Okey tak? Oh ya sayang. Kodok. Kalau kodok duduk ke mana? Salah suhu ni tukar kepada kodok. Tukar kepada ta'arut ni. Dekat ta'arut sunat ataupun kodok. <laughs> Sahaja aku solat, kodok zuhur. Dia kodok ni mesti selalunya kita akan kodok yang wajib. Dia tak ada kodok sunat. Ya. Kalau yang kodok tu, dia ha. baca saya tu solat kodok kodok pula tu Dan kodok kodok pula aku suruh tu, tu Salah itu. boleh je, boleh tak ada masalah, tak salah pun Cuma tu dah saya sebut kan Dia kalau kodok ni, selalunya orang kodok yang wajib je Orang takde kodok yang sunat hmm. Melainkan kalau kakak memang jenis yang jaga solat sunat tahajud Tiba-tiba kakak terlajak, kakak tak bangun Maka kakak nak buat kodok solat tahajud Boleh ke tidak? Boleh, tak masalah tapi jarang-jarang berlaku. Boleh eh? Ada kes tertentu kalau kakak memang jaga solat sunat tahajud. Maka solat sunat tahajud ni adalah solat sunat yang dibolehkan kodok. Boleh eh? Menjawab soalan? Yang belakang okey? Solat sunat fajar. Solat sunat fajar sama juga. Kalau kakak jenis yang menjaga tu betul. Tak pernah miss. Tiba-tiba, alamak, terajak. Haa, ah, begitu. Maka tukar nak, nak kodok tak ada masalah. Kalau ha? dalam hati kita niat nak solat Partu subuh, tapi hmm. kita Selalunya kita tak sedih hati <coughs> Partu, kita tahu kita nak solat partu subuh Macam apa solat, tapi Dalam hati kita tahu partu hmm. okay. Boleh, tak ada masalah Dia sebab yang pentingnya niat dalam hati Bukan yang kakak lafaz tu Yang kakak lafaz tu hanyalah benda tu sunam mu'akad je Boleh kan, ha? sunam mu'akad Kalau kakak tak buat pun tak ada masalah Kalau tanya saya, lafaz sebelum solat saya tak buat sebab tu kalau kerasa saya berdiri saya terus angkat takbir je. Allahu Akbar. Ha, saya tak ada usalli fardu zuhri. Ha, jarang. Kecuali kalau saya so, imamkan salat, saya akan buat. Yeah. Kalau maksud macam kita angkat takbir kan, kita niat tu hmm. dah hati, niat tu, hmm. dah aku salat zuhur. Tapi dah hati kita dah, fardu zuhur. Ha, tak ada masalah. Ha. Cuma, aja. Boleh je. Boleh je. Asalkan kita tahu, dia syarat niat ni awak sedar. Faham tak? Sama juga, kakak kena tulis dekat sini, syarat niat ni adalah kesedaran. Sedong. Sedong. Ya, yeah. sedap diri. <laughs> so, itu dah contoh uh, nah, lain sebagai contoh awak lafazkan taklik. Sebagai contoh seorang suami dia kata, yes. aku uh, contoh macam dah sudah dah pergi balik rumah mak awak. Sebagai contoh <laughs> macam tu. Kita akan tanya dia, awak sedar tak awak cakap aku boleh jatuh talak? Kalau dia kata dia sedar, uh, maka dia kata dia tahulah. Kalau dia kata aku sebut tu jatuh talak, jatuh talak. Faham tak? Jatuh. Tapi kalau dia kata dia pun tengah gelong-gelong, tengah marah-marah yang terlampau. Marah yang sangat-sangat. So waktu tu kewarasan dia tak ada maka dia pun kata Pergi balik rumah mak awak saya tak tengok muka awak, awak lagi Sebagai contoh Maka boleh jatuh dia tidak uh, uh, apa nama uh, Talak belum tentu jatuh lagi Sebab dalam keadaan yang emosi dia terlampau tinggi Ni adalah kes untuk orang yang baran-baran Betul -baran. eh? Betul orang yang baran selalunya susah sikit nak Nak dapat talak daripada dia tu Sebab dia lepas dalam keadaan yang terlampau marah So dia akan jadi syubahah punya lepas talak Faham eh? Itu yang saya sebutkan sebagai niat kita mesti ada kesedaran. Awak sedar awak nak solat fardu, dah lah, settle. Boleh eh? Awak sedar awak nak solat. Sebagai contoh. Perasaan ataupun tidak? Ada orang yang kat takbir, set lah. Allahu Akbar. Ada orang yang kat takbir? Allahu Akbar. Agaknya dia baca sahaja aku sebagai duduk. Dah sungguh ni kena bagi tahu sebab kita tengah daurah. oh, tapi nak bagi tahu boleh kita tidak dua-dua tu boleh tak ada masalah. Kalau yang sad dia dulu kakak jangan pula kakak jenis yang kat takbir laju kakak tengok orang sebelah. Niat ke dah tak? ni laju semacam dia sebab dia tak ada ilmu. Dia sentiasa dia pusat kat dulu dah. Dia ada ilmu. Jadi kakak pula, kakak nak jaga kesempurnaan. Kakak baca lah elok-elok sahaja aku solat. Satu sepatah-sepatah kakak baca. Jawapan ni yang mana yang baik, duduk baik. Boleh eh? Tak payah gaduh eh? Boleh eh? Ha, balik jangan gaduh dengan suami. Abang buat selama ni salah. Saya dah belajar. Kosot tak aku tak Ha. Tak payah. Tak payah. Tak dia. Suami tak bagi dah belajar. Tak payah belajar lah yang teruk sangat balik ni. Boleh eh? Okay, settle niat. Boleh? Boleh kawasan niat? Okay, next. Okey, takbir atau ihram. Kakak takbir atau ihram rukunnya adalah rukun kauli. Ya, tulis dekat tepi tu. Dia adalah rukun kauli. Mana kata tadi kita dah sebut dah Allahu okay, akbar. mana kata kakak dah sebut kat situ lah Cuma ni kakak saya nak ajarkan kaedah untuk angkat tangan. Walaupun ini adalah sunat muakkad sahaja. Boleh faham? Sunat muakkad sahaja tapi kita ajar juga mudah-mudahan. Semput je orang ni Kenapa tak semput eh? Okay, nampak sangat gemuk lah tu Okay Kaedah yang pertama kakak Kakak tengok baik-baik Yang pertama, tangan kita kakak tak boleh macam gitu Angkat tangan tak nak macam gitu Angkat tangan, tangan kita tapak tangan menghadap kiblat. Boleh eh? Macam kakak ibaratkan macam kakak angkat tangan menghadap kiblat lah nak straight macam mana Ustazah? Rendahkan sikit tangan awak. Macam mana saya sebut dah tadi. Rendah nak kata keadaan fizikal menunjukkan keadaan hati. hati. Kalau kakak nak rendahkan hati kakak, rendahlah sikit kakak angkat tangan tu. Sebab tu kalau kakak tengok ahli-ahli sufi, angkat takbir, kepala dia tunduk. Tang tangan dia pun tunduk kak. Perasan tak? Ha, dia kadang-kadang kalau kakak betul-betul ambil tarikah ke apa kan, dia automatik akan turun. Kalau saya mungkin sebab saya nak cemandi setiap kali saya solat kan, saya akan pandang ke arah hati saya. Tu yang kita jadi solat tak tentu arah tu sebab kita tengok hati kita yang teruk ni. Macam so, tu benar eh. Ha? Okay. Saya okay. mengah. Okay. Okay dah angkat tak tapi tu yang pertama kakak kakak tengok eh. Pendapat pertama. Yang ni tak kisah tau kakak. Kakak tengok jari telunjuk kakak berada di bawah telinga. Mana telinga kakak? Ha, duduk dekat situ. Ini adalah pendapat yang pertama. Pendapat yang pertama, hujung jari telunjuk dekat bawah telinga. Faham eh? Pendapat yang kedua, ibu jari di bawah telinga. So atas sikit tangan kita. Okey, jom kita try. Pendapat yang pertama, hujung jari telunjuk di bawah telinga. Telinga, telinga. telinga, telinga, telinga. tak jumpa. <laughs> ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami, Ya Allah. Telinga tak jumpa. Cari telinga sendiri. Jangan tarik dia kawan. Aku tak ni. Boleh eh? Ha, pendapat yang pertama hujung jari telunjuk ni bawah telinga kita. Dapat? Pendapat yang kedua hujung ibu jari kat bawah telinga. So ni lagi tinggi sikit. Perasan tak? Perempuan kepit lah. Kalau ada lelaki, buka. Boleh eh? Ni kena awak kena belajar juga. Eh, Esok dosa nak ajar anak lelaki macam mana? Mak tak tahu nak lah. buat ke perempuan. Ni, abu. Okay. Oh, Boleh eh? Kemudian yang ketiga Yang ketiga perasaan ataupun tidak ada orang angkat rendah ya Perasaan ataupun tidak Dia angkat tempat arah dekat sini je Tempat apa hujung dari hantu dia tu betul-betul kat, kat bawah telinga dia kurang Tapi dia tak ada dah bawah tu ha, Dia macam agak-agak ke -agak -agak sini Boleh kan? Ha? Eh? Nak syabandi ini tempat dia Tadi kan nak syabandi Mana tahu anak-anak aku nak syabandi Haa ni Tengah-tengah hujung sini Nah, dia kata nak sebut bagi Dekat Nak Syabandi ni adalah sanat daripada Nak Syabandi Khalidi Mudah eh Kenapa? Sebab yang sebaik-baiknya adalah Waktu kita sujud, tangan macam tu juga lah kita naik Kan kita sujud ke tangan kita dekat sini Kat, bahu kita Maka angkat pun dekat sini juga Maka inilah yang terbaik antara tiga-tiga pendapat tu Tapi kalau ada pun macam tu Orang lain nak buat macam gini Jangan pula tengok muka dia Tak bagus Tak payah Okey, saya sebut tiga-tiga tu sebab saya nak bagi tahu awak tiga-tiga sah di sisi syarak. Boleh faham? Aha. Boleh. Ha. Settle, tak perlu ihram. Ada soalan tak? Tak ada eh? Kemudian tak perlu tu ihram? Fatihah. Fatihah, jap lagi saya semak. Saya target saya nak atas mi'ah Fatihah tu saya lajukan kat sini tu. Habis dah hampa. Okay, okay. Kalau saya cakap sebelum makan, hampa tak makan. Apa cakap lah ni? Lepas tu? Okay, very good. Saya nak rukuk tulis di sini kan kak Okay rukuk serta tomanina Kakak tengok baik-baik syarat rukuk kakak tulis dekat nota kakak Satu Tak apa tulis dulu nota hang siang hang Ini pagi balik Syarat rukuk Yang pertama kakak Tangan kakak ni genggam kepala lutut Dua tangan genggam kepala lutut okay. Dah yang kedua, mata pandang tempat sujud atau hujung jari kaki. Atau hujung jari kaki. Oh, garang je. Nasib baik saya mengajak ke depan. Oh, dengan mata. <laughs> Ujung dari kaki Jumpa lagi ha? Pandangan mata nak tengok mana Betul ada dua pandangan mata sayang Tengok pandangan mata awak Mata sekali yang kepala Bukannya Begitu <laughs> Bukan Nak gerakkan mata tu gerak kepala ke Boleh tak mata kita tu statik kat situ. Nanti saya akan semak seorang-seorang. Cuma saya nak bagi tahu ada dua tempat. Ustazah nak nak bezakan macam mana? Saya ni nak pandang hujung uh, kaki ke nak pandang nak pandang arah kiblat? Nak pandang tempat sujud? Jagi saya tolong semakkan. Boleh eh? Saya dah semakkan tu ingatlah awak dekat bahagian mana. Lepas-lepas ni awak sujud je macam rukuk je macam tu. Boleh eh? Yang pertama syaratnya adalah Genggam kepala lutut. Genggam kepala lutut. Genggam kepala lutut. Kepala lutut kat mana? Mana Sengi, mana, mana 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 mana? Ha jadi kena ni. Sekejap lagi orang-orang bandar je kita kena pada lutut. Ni lutut bawah nama? Bukul Adi. Ha bawah ni? Oh, <laughs> Nasib baik betul. Okey boleh eh. Ha? Yang kedua adalah mata pandang dah. Sayang pinjam ke? Saya, saya duduk lama suluk. Dia jadi sakit belakang. Okey okay, kakak sujud. Ha rukak pandangan. Okey. Okey. Sekarang ni kakak kakak tengok eh poster badan adik ni. Saya minta izin tu eh. Mana mak dia tu? Minta izin eh. Okey. So okay. Oh, tu mak saya. Oh, Okey. Okey, sekarang awak pandang tempat sujud awak betul? Eh? Nampak tak kepala dia mendongak? Nampak tak? Okey, kakak cuba pandang hujung jari kaki kakak. Jari ibu jari kaki di okay, sini. Nampak tak? Lagi cantik tak poster dia? Inilah tempat ni. Maksudnya untuk adik ni, Sujud sempurna dia adalah pandang hujung ibu jari kaki dia. Faham eh? Boleh eh? Okay. Bangun. Rukuk. Yes. Lepas saya cik awak dah boleh bangun duduk tau. Saya kena lama pula. Banyak pula amal ibadat. Dia catat kan dia. Okay. Ha bangun. Ha? Ha. Oh, Okay. okay. Waktu kita tengah rukuk tu tangan nak kena kapit kena kena buka. Jawapannya adalah as long as awak tegak tu, tegak je tangan awak, dia akan dia akan cantik sendiri bentuk dia. Boleh eh? Jadi saya check satu, -satu. Okey, come. Okey, ha, boleh duduk lah. Selamat Selamatlah. なおでまえ。<laughs> <laughs> asal saya kat kat nak konsum kat situ tu. Ha sebab orang Malaysia memang berbeza sangat. Kita kan Malaysia. Kalau macam ni tu tak payahlah. Kalau dan tanggungjawab ini di